Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan saya Imi Sofi Ahmad dalam Assalamualaikum. Para penonton yang saya kasihi, saya meraihkan berpagi-pagianlah kita insyaAllah. Semoga ada barakahnya daripada Malaysia, Singapura, Thailand, Brunei dan seluruh yang menonton kita. Sama ada di kaca TV, di handphone, di Facebook dan sebagainya. InsyaAllah semoga Allah menurunkan rahmat kepada kita semua. InsyaAllah pagi ini kita nak cerita berkenaan dengan lelaki yang baik agama agamanya. Kalau sebelum ini kita cerita berkenaan dengan ciri-ciri nak mencari pasangan, inilah antaranya berkenaan dengan agamanya. Ramai lelaki hari ini baik-baik insya-Allah punya kerjaya yang hebat, punya rumah yang besar, punya kereta yang mewah. Tapi bagaimana untuk kita mencari lelaki yang hebat agamanya, yang marahnya masih lagi beriman, yang baik yang ketika memujuknya masih lagi beriman dan juga membawa kita kepada takwa. Bukan waktu marah kepiah pun melayang kan. Okey, jadi insya-Allah kita nak cerita berkenaan lelaki yang baik yang baik kita akan bersama dengan al-fadil ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad yang merupakan pensyarah fakulti pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia di Talian Skype sekarang. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hami dan juga seluruh penonton Al-Hijrah sekalian, apa khabar ya, semua? Ya ustaz, insyaallah semoga Ustaz dalam keadaan baik-baik dan sihat-sihat saja insyaallah. Amin, amin amin. Ustaz betul ke orang kata lelaki baiklah ni tak ada dah, dah pupus? Allahu <laughs> akbar kejayaan yang saya nak perakukan pun saya tak berani, dan nak adalah. menafikan pun tak berani Mungkin setiap daripada kita ni, mungkin bertemu dengan insan-insan yang berbeza Mengikut kepada lingkungan kita hidup di dalamnya Betul. Mungkin Seben apa yang disangkakan itu, mungkin-mungkin benar-benar terjadi Dan mungkin kita kata tidak, tapi insyaAllah kita yakin setiap zaman itu Pasti ada manusia yang Allah hidupkan dalam keadaan kebaikan di dia Dan dalam masa yang sama kita tahu, ada juga manusia-manusia yang In tidak menepati ciri-ciri kebaikan tersebut Betul, insyaAllah. Sebenarnya itu mungkin dia bergurau cukup. Belum jumpa lagi yeah. Ustaz, belum jumpa lagi. <laughs> Betul. Kalau tengok Assalamualaikum insyaAllah, depan ini kita akan jumpa. Bila kita dah tengok ciri-cirinya insyaAllah. Jadi Ustaz, kita nak cerita berkenaan dengan lelaki yang baik agamanya. Tapi sebelum itu Ustaz, mari kita tengok sama-sama uh, surah Al-Anbiya. Ayat yang ke-73 untuk memandu perbincangan kita. A'udzubillahiminsyaAllahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim wa أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين صدق الله العظيم yang bawa maksud dan kami jadikan mereka anak-anak Adam pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami dan kami wahyukan kepada mereka mengerjakan kebaikan mendirikan salat dan menunaikan zakat dan mereka adalah hamba-hamba kami yang soleh. Surah Anbiya ayat 73. Jadi Ustaz, untuk mencari, untuk menjadi lelaki yang baik agamanya Ustaz. Mari sama-sama Ustaz membawa kami untuk terdabur ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Emi dan juga seluruh penonton TV al yang dirahmati Allah sekalian. Hari ini masing-masing sedang mencari satu standard Siapakah lelaki terbaik terutamanya bagi wanita-wanita yang menanti pasangan-pasangan hidup mereka? Apakah ciri-ciri yang mereka carikan kerana itulah antara panduan yang telah pun ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mencari pasangan-pasangan hidup masing-masing selain bagi lelaki itu sendiri? keperluan bagi diri mereka untuk menjadi insan-insan yang saleh kerana daripada kesalehan itulah mudah-mudahan akan menjadi penerus kepada zuriat-zuriat mereka itu juga Allah mengurniakan kebaikan-kebaikan sehinggalah kepada keturunan mereka itu Allah jadikan insan-insan yang saleh seperti mana yang diceritakan daripada surah al-anbiya berkenaan tentang seorang nabi yang Allah Subhanahu wa taala telah pun memilih untuk dirinya dijadikan sebagai contoh teladan bagi ummah sapkah dia iaitu lah selain daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada seorang lagi nabi yang Allah angkat dirinya untuk menjadi contoh teladan buat seluruh ummah iaitu nabi Allah Ibrahim alaihi salam ayat yang kita dengarkan bacaan emi sebentar tadi beserta dengan terjemahannya sebenarnya adalah menceritakan berkenaan tentang kisah nabi Allah Ibrahim yang kalau kita dahului ayat-ayat sebelum daripada ayat yang kita sebutkan ini iaitu ayat 73 daripada surah al-anbiya ini Ianya menceritakan berkenaan tentang ujian-ujian yang dihadapi oleh Nabi Allah Ibrahim antaranya hampir-hampir terbunuh dalam apa yang disebutkan sebagai peristiwa pembakaran Nabi Allah Ibrahim yang Allah tak jayakan kehendak musuhnya itu tetapi Allah menyelamatkan Nabi Allah Ibrahim. Maka selanjut daripada keadaan tersebut atas kesabaran yang telah ditunjukkan oleh Nabi Allah Ibrahim, Allah mengurniakan kepada Nabi Allah Ibrahim keturunan-keturunan yang baik-baik, anak-anak yang baik-baik. Sehingga kan kalau kita lihat dalam ayat yang ke-72 sebelum daripada ayat 73 ni Allah kata keturunan Nabi Allah Ibrahim ni kebanyakan daripada mereka itu kata Allah adalah merupakan wa kullan ja'alna salihin kami jadikan tiap-tiap seorang daripada mereka itu nama-nama yang disebutkan daripada anak-anak Nabi Allah Ibrahim dalam al-Quran ini adalah daripada kalangan insan-insan yang saleh seperti mana Ishaq, Yaqub dan juga yang lain-lain daripadanya. Bukan takat baik yang biasa-biasa tau. Ya. Baik dia adalah baik yang sangat-sangat baik sampai dijadikan sebagai contoh teladan. Dalam istilah kita orang kata macam insan misali. Oh, kalau dapat kalimah insan misali ni, insan contoh teladan ni. Bahkan Allah bukan tak gunakan kalimah misali, Allah gunakan kalimah kuduah. Ni. Eh? Kalau kita lihat dalam kalimah ayat, ayat yang ke-73 Allah menyebutkan waj'alna waj'alnahum a'immah kalimah a'imah di sini bukan setakat pemimpin tetapi kalau kita lihat dalam tafsirannya disebutkan kalimah a'immah ini adalah qudwah contoh teladan buat manusia di mana mereka itu memperolehi sekalian kebaikan-kebaikan sampai diangkat menjadi contoh teladan tersebut bukan semata-mata kerana diri mereka itu kita kata contohnya Allah itu memang dah orang baik keturunan baik-baik tak tetapi Allah kata mereka itu Allah wahyukan kepada mereka petunjuknya Allah sampaikan kepada mereka petunjuknya supaya mereka itu dapat bimbingan daripada masa ke semasa dengan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala mereka teruti mereka patuhi dan dalam ayat ni Allah menjelaskan bagaimana perintah-perintah Allah itu sampai kepada orang-orang saleh yang mereka laksanakan dan di situlah bermulanya kesolehan mereka bermula daripada kalimahnya wa auhayna ilaihim fi'lal khairat Allah kata bagaimana jalan kesalehan itu dibentuk oleh Allah bermula daripada kata Allah kami wahyukan kepada mereka untuk buat kebaikan. Apa bentuk kebaikan yang dikhususkan dalam sebutan ayat ini Allah kata wa iqamas dan Allah perintahkan supaya mereka itu mendirikan akan salat wa ita az dan mengeluarkan akan zakat dan mereka itu wa kanu abidin mereka itu hidup dalam kehidupan sebagai hamba Allah yang sebenar. Ini tiga perkara yang Allah nyatakan sebagai standard kesalehan seseorang. Pertama, yang namanya mendirikan salat secara khusus disebutkan ibadat tersebut. Yang keduanya, mengeluarkan zakat. Nanti kita akan bincangkan perkara ini. Yang ketiganya, hidup sebagai hamba Allah yang sebenar. Tiga perkara inilah menerusi ayat ini, standard kesalehan itu disebutkan. Hah. Sekarang cuba tanyakan kepada diri kita sendiri yang lelaki dan juga wanita-wanita yang mencari ciri-ciri lelaki soleh adakah terpamer dalam diri insan-insan yang kita lihat tersebut termasuk diri kita apa yang telah pun Allah letakkan standardnya ini supaya kalaupun kita kata kita nak letakkan standard kesolehan tersebut bukanlah seperti mana standard yang mungkinlah eh kita ambil daripada gambaran-gambaran drama-drama yang yeah. dipaparkan sehingga akhirnya kita terkeliru Siapakah insan salih tersebut dan siapakah yang perlu kita contohi kehidupannya supaya kita benar-benar menjadi insan salih yang didambakan. Bukan takat kita kata pasangan-pasangan kita ataupun bakal-bakal pasangan kita. Tetapi mudah-mudahan itulah diri kita sendiri yang kita harapkan kesalahan itulah yang akan membimbing kita ke syurga Allah. Begitulah kiranya ayam, bicara ayam. untuk ayat 73 tersebut. InsyaAllah. Dan saya suka bila Ustaz membawa kita kepada realiti kehidupan. Bahawa gambaran yang sebenarnya bukanlah seperti yang digambarkan dalam cerita Korea ataupun drama-drama Melayu yang dipaparkan. Kadang-kadang kalau kita tengok kan, yang trend yang berlaku sekarang di contohnya di media sosial dan sebagainya. Bagaimana seorang lelaki menunjukkan act of service kepada istrinya mungkin kan. Bagaimana bila barang jatuh, bila tertunduk dan sebagainya. Bagaimana kita tidak menunjukkan apakah yang sebenarnya bila waktu solat kita masuk imamkan tak pandai baca Quran kita tegur dan bagaimana untuk menjadi ciri-ciri yang dikatakan al qawwam itu dan menurut kata Imam Hasan al-Basri ya pilihlah laki yang pilihlah lelaki yang baik agamanya yang mana ketika marah dia tidak menghina bila cinta dia memuliakan dan maknanya dia bukanlah waktu marah tu habis dimaki hamun ke apa dan sebagainya waktu cinta bermain lagi berjanji gunung berapi akan sanggup kuredangi dan sebagainya jadi apa juga ke kepribadian seseorang lelaki itu yang terbaik adalah mestilah ada agama sebagai asasnya. Mungkin dia biasa-biasa tidak mempunyai rumah yang besar, kereta yang mewah. Tapi insya Allah cukup untuk menafkahi isinya. Jadi bagaimana ikan dimaksudkan dia lelaki yang baik itu menurut acuan yang sebenar panduan daripada Al-Quran dan Sunnah. Kalau kita lihat daripada ayat 73 tadi diberikan penyataan secara umum ya bagaimana tiga sifat yang telah pun dinyatakan oleh Al-Quran berkenaan tentang kesalehan anak-anak keturunan Nabi Allah Ibrahim kita lihat secara literalnya ataupun secara teksnya pertamanya ialah mereka yang mengerjakan kebaikan secara khususnya mendirikan salat mendirikan salat ini adalah merupakan kehidupan saleh daripada sudut kita kata amal ibadat yang sentiasa menghiasi kehidupannya terutamanya yang terasnya yang namanya salat ini merupakan terasnya Kemudian kalau kita lihat yang keduanya daripada apa yang Allah menyatakan wa ita az zakah keluarkan zakat lelaki yang saleh adalah bukan lelaki yang bermalas-malasan. Sebaliknya dirinya adalah diri yang mengukuhkan kehidupannya sebagai seorang muslim dengan berusaha dengan tulang empat keratnya sehingga dia berupaya bukan sekadar menafkahi keluarganya tetapi sampai peringkat dia mampu untuk membantu orang lain penyataan berkenaan tentang keluarkan zakat ini menunjukkan adanya keperluan untuk kita mempersiapkan ekonomi kita. Yang mana ekonomi itu bukan takat biasa-biasa, bukan takat kita kita cukup-cukup makan, tak. Tetapi sampai peringkat boleh keluarkan zakat, bererti dia ada lebihan daripada duitnya dalam simpanan bagi tempoh setahun tersebut sampai dia dapat membantu orang lain dengannya dan barulah kepada yang ketiga iaitu la wakanu lana abidin kehidupan dia bukan kehidupan orang yang sombong bongka ataupun takbur tetapi dia hidup sebagai hamba Allah yang sebenar itu daripada panduan umum ayat yang ke-73 perkara ini ini sangat-sangat ya. penting para penonton yang dirahmati Allah kalau kita lihat bagaimana Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam tak dalam mana memberikan panduan kepada para wanita untuk nak memilih siapakah teman hidup mereka Nah, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi rahmatullahi taala alaih begitu juga dengan Ibnu Majah daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu Nabi kata apa Nabi sebut Nabi kata idza khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuh kata Allah bila mana datang kepada kamu orang-orang yang meminang akan anak-anak kamu sesiapa yang kamu redha pada dirinya itu akan agamanya kita tengok agamanya itu alhamdulillah Akhlaknya tu pun baik. Nak tengok akhlak yang baik. Macam mana ya ustaz ya? Ada tak apa-apa alat yang kita bubur dekat badan orang tiba-tiba bunyi tet. Eh, itu jahat contohnya. Ataupun bunyi tet baik orang ni. Tak. Tapi akhlak yang baik itu kita tahu ciri dia bermula dengan akhlak yang baik dia dengan Allah. Yang keduanya antara cara langkahan kita untuk tengok akhlak itu seorang tu baik ataupun tidak. Tengok dia baik tak dengan ahli keluarga yang terhampir terlebih dahulu. Sebab kalau kita lihat dalam susunan atur ayat yang telah pun Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah An-Nisa, orang-orang yang nak berbuat kebaktian sebagai seorang hamba Allah yang sebenar, wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'a wa bil walidayni ihsana. Allah kata orang tu akan memulakan kebaikan itu daripada sembah Allah, kemudian berbakti kepada ibu dan ayah dia. Kalau dengan mak ayah pun kita jumpa-jumpa pun dah cakap kasar, sudah berbuat tak baik agak-agak apa yang nak diharapkan pada anak-anak yang diharapkan akan menjadi seorang yang baik untuk diri dia kalau ibu dan ayahnya pun ditghargai siapakah insan yang lain yang lebih dihargainya maka pada ketika itulah kita dah boleh nampak dah standard dia kat situ Kemudian diikuti dengan kaum kerabatnya yang terhampir. Bagaimana kehidupan dia dengan adik-beradik dia. Kehidupan dia dengan keluarga dia. Dekat situ kita boleh tengok apa yang Allah sebutkan itu kebaikan tersebut. Sememangnya tersusun daripada perintah-perintah Allah yang dipatuhi ini. Menjadikan dia adalah orang yang benar-benar menjalankan tanggungjawab beragamanya. Sehinggalah kepada dia menjalankan tanggungjawabnya sesama manusia. Dalam bentuk hubungan dan juga yang lain-lainnya dan bagaimana penutup surah an-nisa tersebut Allah Subhanahu wa taala menyatakan innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan faqura kalaupun dia dah baik kebaikan itu takkan membuatkan Allah. dia menjadi orang yang sombong tertipu dengan kebaikan Allah. diri dia so ini antara perkara-perkara yang kalau kita lihat bagaimana Al-Quran, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sememangnya telah pun punya standard kesalehan tersebut tinggal kita nak follow ataupun nak ikuti ataupun tidak. Kalau kita kata kita nak mencari standard kesalehan kita, hmm. oh macam baru-baru ni kan, Amy sedih juga dengar kan bagaimana ada pasangan yang dah pun berkahwin sampai 28 yeah. tahun. Ya. Hmm. Eh, tiba-tiba bawakan kes dia ke mahkamah untuk penceraian isteri mengajukan permintaan perceraian dia saya faham itu hak setiap daripada kita tetapi alasan yang diberikan dikata sebab suami saya ni tak romantik Maka hmm. dia kata, saya nak bercerai hmm. Sedangkan bila mana ditanyakan oleh pihak mahkamah Bagaimana layanan suami dia dari sudut kata Penjagaan nafkah dan sebagainya Dia kata, Alhamdulillah semua baik Semuanya komplit, tinggal lagi tak romantik Orang lain kalau sampai bersedih itu Orang lain mungkin hadiahkan bunga ros Orang lain hadiahkan yang namanya hadiah Saya ni bila sampai anniversary saya tu Tak ada apa-apa lah Ya Allah, adakah itu yang kita cari? Bagaimana pengaruh-pengaruh luar khususnya daripada drama-drama kadang -drama minta maaf bukanlah kita katakan benda tu kita kata tak boleh dibuat oleh orang lelaki tetapi kalau sampai peringkat kita tertukar antara kesalehan yang sebenar dengan kesolehan jadi-jadian ini takut kita menyesal kemudian hari dalam kita memilih siapakah yang saleh tersebut. Wallahu ala alam Wallahu akbar. Itulah dia ustaz eh. Dan juga tapi wala bagaimanapun ustaz bila kita dah ada kesolehan itu maka kita upgrade lah untuk menjadi sedikit romantik. Sebagaimana bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga romantik. Bukanlah kena hantar bunga tiap-tiap hari ke kan, ustaz kan. Betul. Tapi sebenarnya tak adalah. Kayu je kan. Jadi insyaAllah semoga yang baik-baik itu kita ikuti sebagai contoh untuk mengharmonikan keluarga kita insyaAllah. Jadi Ustaz benda satu lagi kan. Bila kita fikir, kita sentiasa berpesan-pesan kepada anak-anak lelaki khususnya kan. Nanti belajar rajin-rajin, kerja hebat-hebat ni. Bila dah besar ini, ni, kerja bagus-bagus ini. -bagus, Nanti nak kahwin ini, nak bela anak orang dan sebagainya kan. Tapi kita tidak memasukkan elemen bahawa jagalah solatmu, perbaiki solatmu, nak membimbing keluarga bagaimanakah signifikasi solat itu mampu untuk menjadikan asas keluarga yang bahagia. Jadi Ustaz, bagaimana untuk kita nak menerapkan bahawa solat itu penting daripada segala-galanya itu adalah asas, kita nak jawapannya tapi kita nak berehat seketika kembali selepas ini. Alhamdulillah, kembali kita dalam kita nak cerita berkenaan dengan menjadi lelaki yang hebat. Jadi tadi sebelum kita berehat seketika tadi kita nak, nak tanya Ustaz, apakah kenapakah solat itu signifikan? Uh, dalam penting dalam pembentukan sesebuah keluarga. Jadi ustaz kadang-kadang kita pun bukan tak tahu, kita tahu bahawa solat itu penting, tapi apakah effort kita? Apakah kita punya langkah dalam membentuk anak lelaki dalam membentuk seorang lelaki, seorang rijal yang mementingkan al-Quran, mementingkan solat, mementingkan agama. Kalau kita lihat dalam uh, ayat 73 yang kita bicarakan tadi bagaimana didahulukan hmm pekerjaan kebaikan itu adalah dengan mendirikan akan salat, mentaati akan Allah Subhanahu wa taala dan kalau kita lihat bagaimana Nabi Allah Ibrahim tatkala mana nak membimbing anaknya itu menjadi anak yang baik kan dalam doa dia pada Allah Subhanahu wa taala rabbi habli minas salihin pada ayat yang ke-100 surah as-saffat Allah ceritakan waktu Nabi Allah Ibrahim berdoa kepada Allah ya Allah kurniakanlah aku anak yang saleh Bagaimana Nabi Allah Ibrahim bimbing anak dia untuk jadi anak saleh? Yang pertama daripada bimbingannya itulah bawa anak dia untuk taat pada Allah. Kita ingatkan peristiwa bagaimana anaknya itu nak disembelih oleh ayahnya dengan perintah daripada Allah. Dalam ayat 102 surah As-Saffat diceritakan keadaan tersebut. Dan kalau kita pergi dalam konteks kita pada hari ini, kesalehan tersebut, ianya dapat dilihat bermula daripada kita membentuk anak-anak kita mendirikan salat. Perkara inilah yang telah pun ditegaskan oleh Al-Quran. Kalau kita lihat dalam surah Taha ayat yang ke-132, Allah menyatakan, وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا Kata Allah, dan perintahkanlah keluargamu untuk serta umatmu mengerjakan sembahyang dan hendaklah engkau tekun bersabar menunaikan akannya. Ini Allah perintahkan Nabi dan perintahkan kita supaya kita bawa keluarga kita untuk taat pada Allah. Di situlah terletaknya jalan untuk nak membina kesalehan dalam diri kita dalam diri keluarga kita dan diri anak-anak kita. Dan kalau kita lihat itulah perkara yang telah pun ditunjukkan oleh seorang insan yang saleh dalam membina legasi kesalehan dalam kehidupan dia iaitu siapa dia Luqmanul Hakim. Kalau kita buka kisah Luqmanul Hakim hmm. dalam siri nasihat yang disampaikan kepada anak dia pada surah Luqman ayat yang ke-17. Kita dapat lihat bagaimana Allah ceritakan Luqman pesan pada anak dia, Ya bunayya aqimil salah. wahai anak kesayanganku, dirikanlah akan salat. Ini antara perkara-perkara yang menjadi keutamaan dalam hidup orang-orang yang saleh. kalau dia nak melihat anaknya juga turut menuruti kesalehan diri dia. Sebab, kalau kita tak berjaya untuk nak bawa anak-anak kita ni sembah Allah, tunaikan salat, Bagaimana kita nak melihat keberhasilan ataupun kejayaan dirinya yang sebenar yang kita tahu kejayaan seseorang itu bila dia dapat melangkah dalam syurga Allah. Tapi kalau nak melangkah ke syurga Allah pun dia dah gagal. Bagaimana dia nak melangkah ke syurga ataupun dia nak melangkah di dunia ini dengan langkahan yang benar-benar membawa dia kepada kejayaan yang kita tahu. Di situlah kita diserukan tiap-tiap hari. Hayya alal falah. Hayya alal salah. Hayya alal falah. Marilah kita mendirikan akan salat dan marilah sama-sama kita menuju kepada kejayaan. Kejayaan tersebut kita fahami kalimah Al-Falah ini kalau kita lihat dalam bahasa Arabnya. Kenapa digunakan Al-Falah? Kenapa tak digunakan kalimah Al-Fawz yang juga seerti dengan kejayaan? Kalimah An-Najah yang juga mungkin seerti dengan kejayaan. Tetapi Al-Falah itu sendiri mensyaratkan kepada seseorang itu mestilah dia mencapai kejayaan yang sempurna yang namanya kejayaan di akhirat dan juga kejayaan di dunia. Inilah yang kita harapkan dapat diterapkan oleh setiap daripada kita dalam nak membina kesalehan anak-anak kita ni supaya kita ni betul-betul dapat mengikut acuan yang telah pun ditentukan oleh Allah dan juga Rasulnya bagaimana nak membina kesalehan. Dan kita yakin insya Allah bila mana kita ikut cara Allah, kita ikut cara Nabi dalam membina anak-anak yang saleh ini, ia benar-benar akan menjadi saleh. Bukan kita kata yang sekadar nampak berjaya luarannya Tetapi gagal dalamannya abang, abang. Wallahu ta'ala alam Dan bila Ustaz cakap berkenaan gagal tu, Rasa takut sebab kita pun ada anak-anak lelaki Dan sebenarnya kitalah Sebagai um, antara insan pertama Yang membentuk anak-anak uh, lelaki kita yang dikatakan untuk menjadi ...rijal rijalu qawwamun 'ala nisa Bila berkaitan dengan ayat ini Ustaz ini adalah antara ciri-ciri khas yang Allah berikan kepada lelaki keistimewaan yang Allah berikan kepada lelaki yang sepatutnya berbangga bukan takat berbangga yang berbangga yang apa menunjuk-nunjuk saja oh hebat apa dan sebagainya tetapi sebenarnya berbangga untuk menjadi pemimpin yang mana Allah kata boleh jadi uh, jadi imam yang mana lelaki ni uh, solat solatnya berjemaah di masjid yang mana lelaki ini akan memimpin yang akan menafkahi dan sebagainya bila ada ciri-ciri itu bagaimanakah untuk seorang lelaki itu bangkit menjadi yang dikatakan ar-rijal qawwamun 'ala nisa bukan menindas seperti mana yang berlaku pada hari ini oh aku suami ada kuasa veto dan sebagainya buat begini begini tapi sebenarnya tidak menggunakan hikmah yang Allah berikan untuk memimpin bukan saja keluarga tetapi jemaah semua menuju ke syurga Allah Okay, kalau kita lihat perkara tadi kan, nak tuju syurga Allah. Itu matlamat kita semua nak bina keluarga kita seperti mana yang telah pun dijadikan tagline TV Al-Hijrah ni. Kita nak bina syurga dalam rumah kita dan kita nak um, jadikan ahli keluarga kita ni semuanya ada syurga untuk mereka masing-masing. Kita nak tuju ke syurga Allah SWT dan kita nak jadikan rumah, kita nak bina rumah kita dalam syurga Allah Taala dan kita nak adakan rumah kita tu jadi syurga kan itu kita punya tagline di TV Al-Hijrah ni betul tagline tersebut dan kita harap itulah benda yang berlaku tapi kalau nak pergi syurga ni apa syarat yang pertamanya syarat pertama nak ke syurga kena selamat daripada neraka dulu kalau tak selamat daripada neraka kita takkan dapat ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala secara langsung paling kurang pun orang akan kena bakar dulu dalam api neraka Maka di situlah Allah Subhanahu Wa Taala dalam perkara ni mengingatkan kepada kita dalam ayat yang ke-6 surah At-Tahrim yang saya yakin tuan-tuan selalu dengar. Kita selalu dengar ayat ni. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang beriman, peliharalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada bakaran api neraka. Kalaulah kita tengok ahli keluarga kita dalam suasana kebakaran wala'iyadzubillah, kita pasti akan berlari menyelamatkan mereka. Dalam apa daya usaha yang kita ada, mungkin kita akan korbankan diri kita. Hatta kalau kita kata kita terubuh-tubuh kita melecur sekalipun. Tubuh kita mungkin cedera sekalipun. Tapi kerana sayangnya kita pada isteri kita, pada anak-anak kita, pada ibu dan ayah kita. Kita pasti akan usahakan yang terbaik mungkin supaya mereka terselamat. Tapi bagaimana kalau kita kata pagi ni, contohnya pagi ni lah kita tengok anak-anak kita yang sepatutnya mereka telah pun telah sampai usianya wajib salat. Kita atas nama kesian konon-kononnya. Eh tak apalah nampak semalam dia study lewat malam. Dia mesti penat. So tak apalah biarlah dia tidur. Pagi ni tak semayang subuh pun tak apa. Tuan-tuan kalau kita kesiankan anak kita. Tolong kejutkan dia salat. Pasal apa? Sebab kesian dalam bentuk yang tadi sebenarnya tak kesian. Sebab apa tak kesian? kalau kita betul-betul kasihankan anak kita, kita pasti akan selamatkan dia daripada murka Allah, daripada kemarahan Allah, daripada penyebab kepada dia masuk neraka. Iaitulah kerana tidak mendirikan akan salat. Maka kita katakan, laksanakanlah perintah Allah dalam ayat yang keenam Surah At-Tahrim tadi, peliharalah diri kita dan keluarga kita daripada yang namanya bakaran api neraka. Dan bagaimana di sana nanti akan berhadap dengan malaikat yang sangat bengis dan juga azab seksa yang tak terperi. Antaranya jagalah akan salat anak-anak kita, ahli keluarga kita yang terbaik sekali kalaulah kesemuanya itu dapat dibawa berjamaah di rumah Allah Subhanahu Wa Taala sebagai menyambut ataupun menyahut seruan perintah daripada Allah dan juga rasulnya dalam kita nak menunaikan ibadah tersebut kita bukan takat men, kita bukan takat menunaikan sebaliknya disebutkan sebagai wa iqamas salah kita mendirikan salat iaitu menunaikannya dengan keadaan yang terbaik yang termampu kita lakukan kalau dalam konteks hari ini datang salat berjemaah di masjid itu seolah-olah merupakan satu daripada tuntutan untuk penyempurnaan salat yang terbaik tuan-tuan ini perkara yang perlu kita ketahui Kalaulah kita kata dalam usia anak kita yang muda-muda ini kita tak didik dengan salat, tak didik dengan kehidupan beribadah kepada Allah, agak-agak bila mereka akan memulakan kelunakan diri mereka untuk berbuat ibadah kepada Allah. Kalau dah sampai 40 tahun nanti orang kata minta maaf ya tuan-tuan, bukan kita kata Tuhan tu tak berupaya untuk nak memberikan hidayah kepada sesiapa. Tapi kita bimbang kalau hati itu sudah pun menjadi keras, jauh daripada kelunakan untuk beribadah kepada Allah agak-agak ada tak kesempatan lagi untuk dia nak merasai betapa nikmatnya salat dalam hidup tersebut apatah lagi kalau dapat dikerjakan secara berjamaah seisi keluarga di rumah Allah Subhanahu wa taala Allahuakbar dan saat sekarang ini ada satu fenomena yang ya. um, ada kita bawakan. sebenarnya fenomena yang baik iaitu kita ayuhlah kita solat subuh di masjid solat subuh seperti jumaat uh, mungkin kita nampak oh lelaki hebat uh, superhero uh, di apa di kaca mata manusia tapi sebenarnya kita bukan sekadar itu kita nak menjadi hebat di mata Allah mungkin kita rasa macam Mula-mula tu rasa macam fake macam oh kita pergi ni sebab kita nak masuk bersama-sama dengan influencer dan sebagainya. Kita nak bersama-sama, kita nak ni. Tapi sebenarnya lama-lama barangkali dia akan menjadi membawa dorongan kepada kita untuk solat jemaah di masjid dan sebagainya. Dan menjadi masalah sekarang ni ialah ustaz, bila kita nak pergi tu kita nak menunaikan, kita nak mengajar anak-anak kita contohnya. Tapi mempunyai kekangan. Contohnya Barangkali kita ni tidak punya suami. Suami mungkin jauh, mungkin tak ada, mungkin sudah berpisah, mungkin sudah meninggal dan sebagainya. Sebagai seorang ibu, bagaimana untuk kita sendiri membimbing seorang anak lelaki untuk menjadi qawam, barangkali solat Jumaatnya, ialah kita terpaksa menunggu di masjid, kalau rumah jauh daripada masjid, semua itu perlukan pengorbanan. Jadi bagaimana untuk kita ni sebagai ibu, barangkali ataupun mungkin juga sebagai ayah, mendorong kita, memberikan kita motivasi untuk menjadikan keturunan kita yang dikatakan Ar-Rijal Qawwamun nisa Bagus soalan Amin ni, Masya Allah. Satu soalan yang saya kira mungkin menjawab sebahagian daripada pertanyaan sebahagian masyarakat yang sedang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan ketiadaan tonggak utama dalam keluarga seperti mana ayah dan sebagainya. Tapi bila mana kita berbicara tentang Nabi Allah Ibrahim, kita tentu mengingat tentang Sirah, satu lagi insan yang di sampingnya iaitu Hajar. Waktu ketika mana dia membesarkan Ismail alaihi salam, Nabi Allah Ibrahim tidak ada di sisinya. Tetapi bayangkan setelah keputusan hubungan untuk tempoh yang lama, kita dapat lihat tak kala mana Nabi Allah Ibrahim menziarahi si anak ini untuk sekian kalinya, didapati anak itu kekal dalam kesalehan diri dia sewaktu khususnya sewaktu ketika mana nak diperintahkan kepada anaknya untuk turut serta dalam mematuhi perintah Allah agar disembelih dirinya anak itu menjawab Qala ya abati fa'al ma tu'mar Wahai ayah lakukan apa yang diperintahkan Kepadamu oleh Tuhanmu Kamu akan dapati aku adalah terdiri Daripada kalangan orang-orang yang sabar Bayangkan anak tersebut adalah anak Yang mungkin hari ini kita memberikan alasan Oh saya tidak ada suami di samping saya Saya terpaksa membesarkan anak saya Keseorangan Apa yang kita lalui ini Tidak lebih teruk berbanding dengan apa yang dilalui oleh Siti Hajar Ketika mana dia terpaksa membesarkan anaknya dalam kepayahan, bukan takat kepayahan sebagai seorang isteri yang tidak ada suami tetapi kepayahan hidup di bumi yang kita tahu bumi yang tandus. Kita tahu dalam peristiwa bagaimana datangnya perintah untuk kita bersa'i. Kesemuanya ini memberikan pelajaran kepada kita sebenarnya kalau betul kita hendak menjadikan anak kita seorang yang saleh dan juga salihah. Tidak ada alasan untuk kita berbuat demikian kerana Allah sememangnya telah pun menyediakan contoh yang terbaik kepada kita. Tapi apa rahsia agak-agaknya seorang wanita itu dapat mendidik anak-anaknya dalam kesalehan dalam kesalehatan kalau itu perempuan sekalipun tidak ada suami di sisinya kita tahu wanita itu sendiri adalah wanita yang salehah bagaimana salehah Siti Hajar tak kala mana menerima keadaan yang suaminya terpaksa meninggalkan dirinya di tanah yang gersang satu soalan yang diajukan oleh Siti Hajar kepada suaminya adakah itu merupakan perintah Allah kepada kamu jawab Nabi Allah Ibrahim Ya, satu kalimah saja. Ini apa yang Allah perintahkan kepada aku. Maka pada ketika itulah kata Siti Hajar, kalau begitu pasti Allah tidak akan mensia-siakan diriku. Sejarah Siti Hajar ini perlu dipelajari. Daripada kesalehatan seorang ibu inilah yang akhirnya memberi kesan terhadap anaknya. Anak-anak, saya kira dalam kehidupan saya sendiri hatta dengan kehidupan yang lain anak-anak lebih punya banyak masa dengan ibu mereka. Kalau saya sendiri, waktu saya keluar untuk mencari rezeki, anak-anak bersama-sama dengan ibu mereka dalam waktu yang lebih lama berbanding diri saya. Maka pada ketika itulah, kalau ibu itu menunjukkan contoh yang terbaik. Contohnya, ibu yang sentiasa menjaga akan salatnya. Ibu yang sentiasa melazimi akan Al-Qur'annya. Ibu yang sentiasa hidup dengan Mencari ilmunya, ustaz macam mana nak cari ilmu nak keluar rumah pun tak boleh. Hari ini Subhanallah, tak payah keluar rumah pun kita kata alhamdulillah ruangan-ruangan untuk mencari ilmu itu sentiasa ada. Contohnya sekarang ni kan, buka televisyennya kan lah, buka rancangan memasak dulu, ke rancangan nak bersolek dulu, ke rancangan yang lain-lain dulu, ataupun kita kata jualan-jualan langsung dulu, ikuti dulu program-program pengisian ilmiah yang sikit sebanyak kita akan terbentuk dengannya dalam masa yang sama kita jangan kita kata tak tahu anak-anak kita yang di belakang dia memerhatikan kita daripada segala seg setiap gerak-geri kita apa yang kita buat dia akan mencontohinya insyaallah itu yang pertamanya dan yang keduanya kita tahu ketegasan kita kalau ibu-ibu ni dalam bab minta maaf yang perempuan ni ya, dalam bab membebel tu masyaallah namun satu tapi cuba tanyakan kepada diri kita apa yang kerap kita bebelkan pada anak kita hmm. adakah ianya lebih melibatkan urusan keduniaan keduniaan mereka hmm. ataupun sebenarnya yang diberatkan itu adalah daripada urusan-urusan akhirat mereka cuba ingat waktu nabi sallallahu alaihi wasallam berikan pesan kepada anak sepupunya eh hmm. ibnu abbas hmm. radhiyallahu taala anhuma apa kata nabi ihfazillah yahfazuk wahai ya ulam ihfazillah yahfazuk wahai budak Aku pesan pada kamu, Jagalah akan hak Allah. Pasti Allah akan jaga kamu. Kita ni tuan-tuan, ayah-ayah, ibu-ibu, anak-anak bukan 24 jam depan mata kita. Kita tak akan mampu untuk jaga mereka seperti mana Allah jaga dia. Tapi kalau kita nak Allah jaga dia macam mana tuan-tuan? Pastikan digi anak-anak kita jaga hak Allah. Jaga salat, jaga hak Allah. InsyaAllah, kalaupun kita pejam mata, anak-anak kita tidak lagi berada di bawah penjagaan kita mereka akan kekal berada di bawah penjagaan Allah Subhanahu wa taala wallahu taala Allah dan kadang-kadang kita suka bercerita kepada anak-anak kita berkenaan dengan untuk menjadi inspirasi tokoh-tokoh pemuda di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabat para tabi'in dan sebagainya dan ada cerita yang memang sebenarnya betul-betul terkesan menjadi inspirasi kepada kita. Antaranya berkenaan dengan kisah Mus'ab bin Umair dan sebagainya. Seorang remaja yang saya, saya, kalau saya suka tunjukkan bahawa inilah remaja yang menjadi idaman ketika mana hari ini. Seorang remaja yang kaya, yang digambarkan kalau wanginya berjalan daripada hujung jalan sampai hujung jalan, tak habis lagi bau dia, bau perfume dia ni. Tetapi akhirnya memilih Islam meninggalkan segala dunia yang fana ini. Tapi kita nak cerita lagi ustaz, saya nak sambung lagi cerita ni, tapi mungkin kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Alhamdulillah kembali dengan tajuk lelaki yang baik agamanya. InsyaAllah tadi sebelum kita berehat seketika tadi kita cerita berkenaan dengan tokoh pemuda Islam. Jadi Ustaz kalau kita nak cerita berkenaan tokoh pemuda Islam yang mana kudratnya, hartanya, agamanya, taat kepada perintah Allah ta'ala, pekerti hebat, jujur, amanah, akhlak yang baik. Jadi apakah lagi antara contoh-contoh pemuda Islam, syabab yang boleh kita jadikan panduan selain daripada cerita Musa bin Umar yang Aimi cerita tak habis tadi itu. Sila kalau kita nak lihat sosok-sosok contoh teladan yang telah pun Allah Subhanahu Wa Taala hidangkan di hadapan kita, cerita-cerita mereka sebagai petunjuk untuk ummah yang terkemudian ni cukup banyak. Antara nama yang telah disebutkan tadi, Musab bin Umair, kita ada cerita berkenaan tentang lelaki yang bernama Hanzala, kita ada banyak lagi Ibnu Abbas contohnya. Tapi saya nak bawakan kepada tuan-tuan satu kisah berkenaan tentang anak muda yang mana Nabi SAW sendiri menyebutkan tentang kesalahan diri dia walaupun Nabi tak bertemu pun dengan dia. Ini saya ambil untuk kita kata supaya ia sesuai dengan kondisi kita. Mereka-mereka yang tak bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tetapi mudah-mudahan dalam diri kita juga terbentuk kesalahan tersebut. Kalau kita lihat berkenaan tentang Uwais Al-Qarni, seorang nama insan yang saya yakin tuan-tuan pernah mendengar namanya. Beliau bukan daripada kalangan para sahabat Nabi meskipun dia sempat hidup di zaman Nabi. Tapi tak berpeluang untuk bertemu dengan Nabi kerana kesibukan dia dalam berbakti kepada ibu dia. Dia menjaga ibu dia yang telah pun tua maka kesempatan berada di sisi ibunya ini dan berbakti kepada yang membuatkan dia tak sempat untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun begitu, dia tetap memilih untuk beriman dengan Nabi dan melaksanakan tanggungjawab tanggungjawabnya. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengetahui tentang insan ini pasti daripada perkhabaran Allah Subhanahu wa taala pastilah telah pun dipersaksikan kesalehan tersebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya apa yang telah diriwayatkan oleh Nabi SAW, apa yang telah diriwayatkan daripada Nabi SAW menurut si riwayat yang telah disampaikan oleh alimah muslim dalam hadis yang telah diriwayatkan daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kata Nabi SAW inna khairat tabi'in rajulun yuqalu lahu waisun walahu walatun wa kana bihi bayadun famuruhu falyastaghfir lakum kata Nabi SAW Nabi kata sesungguhnya tabi'in yang terbaik di kalangan mereka tabi'in ini adalah seorang lelaki yang bernama Uwais iaitu Uwais Al-Qarni. Dia memiliki seorang ibu dan dahulunya dia mengidap penyakit kulit yang tubuh-tubuhnya itu ada kesan putih-putih. Maka kalau bertemu dengan dia suruhlah dia untuk memohon ampun untuk kamu semua. Ini adalah merupakan penyaksian kesalehan diri Uwais Al-Qarni seperti mana yang telah kita dengarkan daripada hadis Nabi. Maka satu ketika bila Mansar Umar radhiyallahu taala anhu berpeluang bertemu dengan Uwais Al-Qarni ini, dia bertemu dan juga menyampaikan apa yang telah Nabi SAW sampaikan iaitu mohonlah lagi pada beliau untuk mendoakan keampunan bagi dirinya. Subhanallah. Uwais ni akhirnya terkenal walaupun sebelum lagi pada itu dia bukan orang-orang yang kita kata terkenal tetapi dengan apa yang telah Nabi sebutkan ini terkenal dengan kesolehan dia. Menjadikan orang pakat cari dia untuk nak dapatkan doa daripada dia ini Sehingga akhirnya dia buat macam mana? Dia melarikan diri bersendirian. Tak nak lagi bertemu dengan orang. Bimbang-bimbang takut-takut keadaan tersebut adalah merupakan ujian pada diri dia. Mungkin salah satu kemungkinannya. Dan yang keduanya mudah-mudahan itulah jalan yang terbaik untuk jaga diri dia sendiri daripada terfitnah dengan apa pun fitnah yang kita tahu boleh datang daripada sesiapa. Subhanallah. Akhirnya beliau meninggal dunia pada tahun 37 daripada hijrah pada tahun pada usianya 67 tahun dalam peperangan mati dalam keadaan syahid ya eh. dia terkorban dalam peperangan ataupun dalam pertempuran medan siffin di antara uh, Saidina Ali radhiyallahu taala anhu dan juga Muawiyah bin Abi Sufyan satu keadaan fitnah yang pernah berlaku dalam kalangan umat Islam satu ketika dahulu tapi tuan-tuan mungkin boleh boleh merujuk cerita ni dalam dalam pengkisahan yang lebih panjang tuan-tuan boleh merujuk cerita ni antaranya seperti mana artikel yang telah pun dikeluarkan oleh pihak uh, Jabatan Mufti wilayah persekutuan berkenaan tentang keistimewaan Uwais Al-Qarni tentu mendapatkan cerita tersebut dan cubalah untuk jadikan diri kita ataupun anak-anak kita meneladani insan yang saleh ini bagaimana diperlihatkan kepada kita seorang anak yang saleh itu selain daripada dia melakukan ketaatan kepada Allah bagaimana dia jaga ibu dia tersebut walaupun dia tak sempat bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam satu peluang yang sangat-sangat besar sebenarnya kalau dia dapat jumpa dengan Nabi maka dia akan dapat gelar sahabat satu peluang yang sangat besar tapi apakan daya? Apa yang telah pun Allah perintahkan untuk berbakti kepada ibu kita, ayah kita selepas daripada kita beribadah kepada Allah. Itulah yang diutamakan oleh beliau dan apa yang telah dibuat oleh beliau ini diperakui oleh Nabi kesalehannya tersebut. Wallahu ta'ala alam. Allahu Akbar. Dan sebenarnya bila Ustaz cerita berkenaan dengan Uwais Al-Qurni ini, um, kalau kita tengok, eh, dia Rasulullah menyebut walaupun tak pernah berjumpa dengan dia dan juga kadang-kadang sampai para sahabat Sayyidina Umar bila datang je rombongan tanya afikum uwais adakah di antara kamu, di kalangan kamu uwais mencari-cari kenapa kerana Rasulullah pernah kata kalau jumpa uwais ini mintalah doa kepadanya dan menjadi contoh kepada kita juga yang yang begitu terkesat ialah bila Umar berjumpa dengan Uwais, apa yang diminta kepada Uwais? Kalau ini betul, ini sahih, ini Uwais ni mintalah kepada Allah untuk mengampunkan dosaku. Semoga Allah memberikan keampunan. Tuan-tuan dan puan-puan, para penonton, Sayyidina Umar ni orang yang sangat hebat dia boleh macam-macam dia boleh minta bila dia tahu Uwais ni orang yang sangat dimakbulkan doanya macam-macam tapi yang paling penting dalam hidup kita adalah keampunan Allah Subhanahu Wa Taala jadi apa yang ustaz ceritakan itu adalah satu contoh yang cukup cantik untuk kita jadikan asas dalam kehidupan kita keampunan Allah Subhanahu Wa Taala itu penting daripada segala-galanya sebab itulah menjadilah lelaki yang baik dalam agamanya insyaallah jadi ustaz saya suka untuk menyantuni ada komen di di Facebook eh antaranya iaitu macam mana saya nak buka ni ha uh, daripada ada yang juga yang bertanya ustaz ada juga yang komen uh, daripada ha uh, saya nak cakap tiba-tiba tak -tiba, tiba -tiba, jumpa dah pula. okey uh, apa daripada support dari daripada Roza katanya tiba-tiba tak boleh nak buka eh tak apa, insyaAllah. Nanti saya akan bacakan selepas ini, insyaAllah. Tapi sebelum tu kita nak masuk dulu kepada satu soalan yang mana mungkin pada hari ini kita nak mengajak anak-anak ini tapi ada ada reward yang kita berikan. Mungkin ada ibu-ibu, ayah-ayah, atuk-atuk yang tengok kan. Okey, ataupun mungkin barangkali ini adalah antara inisiatif masjid. Bila anak-anak pergi, kita bagi apa kempen Rijal Fajr, pemuda subuh ni kita bagi RM5 ada ataupun kita menggunakan influencer sampai ada orang kata apa eh nak ibadah pun nak kena panggil nak kena ajak orang macam tu ke nak kena orang suruh kita ke diri sendiri pergilah ibadah nak ibadah pun nak kena sogok ke walhal ini barangkali menjadi booster ini barangkali menjadi pendorong kepadanya untuk melakukan yang baik jadi bagaimana pandangan ustaz adakah boleh kita buat begini seperti mana kalau bulan puasa puasa satu hari dapat satu ringgit jadi Bagaimana pandangan ustaz? Kalau kita lihat antara kata-kata hikmah yang disandarkan kepada Said Ali radhiyallahu taala anhu iaitu lah perintah kepada kita khatibun nasi ala qadri aqulihim bicaralah dengan manusia itu pada kadar akal mereka. Dah, dah, Kalau dah, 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 akal dah, dah, dah. orang dewasa dah, dah, dah. tanpa Tadi diberikan seringgit dua pun tetap sahaja dia mampu untuk melakukan amal-amal yang merupakan kefarduan ain bagi diri dia. Iaitulah kewajipan buat dirinya yang tersendiri seperti mana salat, puasa. Orang tak bagi kita RM1 ke RM10, RM100 pun kita tetap buat sebab kita tahu kita akan berhadap dengan soalan-soalan daripada Allah yang akan menyusahkan kita kalau kita tidak melaksanakan tuntutan-tuntutan tersebut. Tapi kanak-kanak dalam usaha untuk memahamkan diri dia berkenaan tentang urusan-urusan tersebut, pasti bahasa-bahasa yang bersesuaian dengannya boleh kita gunakan antaranya dengan hadiah supaya dia faham ganjaran tersebut adalah berbentuk sesuatu yang kita akan terima satu ketika nanti dalam syurga Allah dan di dunia lagi kita boleh mendapat kebaikan seperti mana yang telah pun ditawarkan daripada hadiah-hadiah untuk berbuat kebaikan tidakkah setiap daripada pelaku kebaikan itu akan dibalas dengan kebaikan maka supaya dia faham tentang konsep ganjaran tersebut kalaupun kita bagi RM5 kepada dia cuba selitkan di sebalik RM5 tersebut kalimah-kalimah seperti mana kita kata wahai anak RM5 ni sebenarnya bukan besar mana hari ni dalam konteks kehidupan masyarakat kita RM5 tu memang bukan besar mana pun orang kalau nampak RM5 tu Allah besarnya kan untuk budak-budak hari ini? Ialah kalau kita banding zaman kita yang keperluan hidup kita untuk makan minum cuma RM50. Sekarang ni RM5 dah 10 kali ganda. Tapi untuk kanak-kanak hari ini, cuba tanya ibu ayah yang hantar anak-anak mereka ke sekolah. Kadang-kadang duit belanja sampai RM7 diperlukan untuk memenuhi keperluan makan minum mereka tiap-tiap hari. Lebih besar daripada apa yang diberikan oleh sebahagian masjid contohnya. Tapi perkara ini tidak pernah menghalang sesiapa pun untuk memberikan didikan cara tersebut untuk anak-anak mereka sampailah satu ketika nanti tak kala mana mereka mula memahami bahasa ibadah yang sebenar Itulah sesuatu yang dilakukan hanya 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 kepada Allah Subhanahu wa taala waktu tu insyaallah kita boleh tinggalkan perkara tersebut dan mungkin satu ketika anak kita sendiri akan menolaknya ayah takkanlah kita kata nak layan saya ni seperti mana saya dilayan waktu saya umur 5 6 tahun ya. dulu hmm. saya dah dewasa hari ini Maka tak perlu lagi duit lima ringgit. Kalau tak bagi lima ringgit pun insya Allah apa yang saya bakal terima daripada syurga Allah itu lebih besar daripada lima ringgit. Anak kita akan berbicara dengan pencara tersebut yang kita yakin kalau mereka dibentuk dengan uh, pemikiran yang sebenarnya. Tetapi kita kena ingat satu ketika uh, para sahabat Nabi SAW contoh sini, yang diberikan sini. ketika mana mereka itu nak dididik dengan puasa. Sini mak-mak buatkan mainan untuk anak-anak tau. Kalau mereka puasa dapat mainan, mainan yang dibuat daripada disebutkan cotton. Cotton ni maksudnya daripada kapas saja mereka bentuk jadi anak patung. So budak-budak ni bila dia nak puasa dia dapat hadiah anak patung, dia leka main dengan anak patung tersebut sampai tak terasa lapar sudah so dekat situ ada bentuk ganjaran-ganjaran yang telah pun ditunjukkan panduannya oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mendidik anak-anak mereka dengan jalan ibadah yang tertentu. Maka kalau kita kiaskan ia untuk sekalian yang lain pun, itulah perkara yang pasti ada pertimbangan-pertimbangan yang sesuai dengan insan-insan yang hendak kita rapati ataupun kita berikan didikan dalam bentuk yang sedemikian rupa dan kalau kita lihat apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan daripada keadaan didikan bentuk yang satu lagi hukuman ia hanya bermula setelah daripada 10 tahun dalam hadis yang kita biasa dengar muru auladakum bis salah wa hum sab'asinin suruhlah anak kamu untuk mendirikan salat waktu di berusia berapa tahun 7 tahun wadribuhum wa hum ma'ashara sinin dan mulalah berikan pukulan yang tidak mencederakan mereka kalau mereka tak mendirikan salat bila mana mereka berusia 10 tahun maka sebelum sampai mereka itu dipikul agak-agak waktu kita nak suruh 7 sampai 10 tahun tu apa yang perlu diisi pastilah sesuatu yang berbeza daripada apa arahan yang telah diberikan untuk 10 tahun tadi So kat situ pasti ada ruangan untuk kita melayani anak-anak ni dengan ganjaran-ganjaran yang baik hatta daripada pemberian-pemberian yang berbentuk keduniaan sekalipun tetapi pada setiap pemberian tersebut kalau boleh sulamkanlah pesan-pesan yang baik. Ini bukan pembayaran bagi ibadat yang mereka buat tetapi kita kena jelaskan ia sebagai galakan untuk mereka terus beristiqamah pada jalan tersebut sehinggalah mereka diberikan hidayahnya oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kekal beribadah tanpa sembarang ganjaran dunia wallahu taala alam insyaallah itulah dia dan juga uh, suka untuk emi santuni eh ustaz mereka mereka yang di Facebook Um, kamariah kami semoga makcik berikan kesabaran dan diperbanyakkan munajat kepada Allah mungkin dari sini Allah nak meningkatkan darjat buat makcik insyaAllah Norehan Abdullah Alhamdulillah jika seorang isteri mendapat suami yang sentiasa menjaga solat dan memimpin anak isteri ke jalan jalan Allah namun jika isteri tidak mendapat suami yang menjaga solat banyakkan berdoa di sejadah kalian jadi adalah isteri yang soleha dengan menunjukkan ciri-ciri yang baik dengan sabar yang tinggi dan didiklah anak-anak dan pastikan anak solat didik baca Al-Quran berpuasa Ramadan dan puasa sunat insyaAllah dengan izin Allah anak baik akan dapat menarik lelaki yang bergelar ayah ke sejadah. Allahu Akbar. Dan juga ada juga komen eh Roshan apa tadi dia kata cuba kalau host kahwin dengan uh, penoreh getah. Ya Allah tak ada masalah pun sebenarnya. Siapa pun kita in akramakum andallahi atqakum. Penoreh getah yang beriman yang membawa anak dan isterinya ke ke apa ke ke jalan yang baik insyaallah ramai je. Masalah jangan kita rendahkan seseorang itu. Ha. Ha. Itu insyaAllah. Dan juga saya suka juga untuk memetik daripada Roza Haji Zahari. Assalamualaikum semua sahabat. Allah Akbar. Soalan susah itu memang tepat kena kepada makcik. Makcik ibu tunggal dan mempunyai sepasang anak. Memang makcik aku i, terlalu sukar untuk mendidik anak lelaki. Walaupun anak makcik sudah berusia 18 tahun dan berada di Kuips. MasyaAllah. Makcik masih risau dan takut. Mohon Ustaz beri nasihat apa yang harus makcik lakukan selain daripada berdoa untuk menjadikan anak lelaki makcik anak yang soleh. Makcik selalu jadikan Rasulullah sebagai contoh walaupun hidup tanpa ayah tapi Allah pelihara baginda. Jadi ustaz, cabaran pada hari ini tanpa lelaki yang boleh kita jadikan sosok, boleh jadikan figura, boleh jadikan contoh dalam rumah kita yang memandu kita. Hanya kita sendirian insya-Allah dengan izin Allah, dengan panduan daripada Allah dan Rasul. Jadi apakah lagi antara cabaran dan barangkali ustaz ada tips bagaimana untuk kita ni menjadikan diri kita ni walaupun kita adalah seorang wanita tapi kita mampu untuk membangunkan seorang lelaki menjadi qawwam. Uh, ini mungkin pandangan saya semata-mata kalau ada kelebihan mudah-mudahan kelebihan tersebut datang sebenarnya daripada sisi Allah kalaupun ada kekurangan ia sekadar pandangan saya tetapi ia tetap bersandarkan kepada apa yang telah Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan kepada kita saya suka untuk menyeru ibu dan ayah kepada sebuah hadis yang sememangnya termuat dalam hadis 40 hadis yang saya sebutkan sebahagian kecilnya tadi di awal perbincangan kita berkenaan tentang bagaimana pentingnya kita untuk memberikan didikan anak-anak kita dengan urusan agama yang perlu didahulukan berbanding sekalian yang lain. Kalau kita buka hadis tersebut dalam apa yang telah diriwayatkan daripada Ibnu Abbas, izinkan saya untuk bacakan dia punya teks dia serba sedikit dan juga kita berikan terjemahannya. Kata Nabi SAW kepada Ibnu Abbas satu ketika, Nabi kata, Ya gulam ihfadillaha yahfazuh. Tolong jaga hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita nak anak-anak kita jaga hak kita tu kadang-kadang dengan bersungguh-sungguh. Tapi kita tak tekankan kepada mereka seperti mana kita kata kita tekankan untuk mereka itu jaga hak hormat diri kita. Jaga hak Allah itu insyaAllah akan membuatkan mereka jaga hak kita. So kita nak anak-anak kita jaga hak Allah bukan semata-mata supaya hak kita terjaga tapi hak diri anak kita pun juga akan terjaga yang dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan untuk anak-anak ni, bila mana mereka makin besar, mereka akan berjauhan daripada kita. Kita takkan nampak mereka di hadapan kita 24 jam. Maka macam mana kita nakkan penjagaan Allah untuk diri mereka? Kata Nabi, "Ihfazillah eh wahai anak, wahai budak, tolong jaga akan hak Allah." kamu akan mendapati dia sentiasa berada pada sisi yang kau kehendaki dia berada maksudnya apa pun masalah yang kau hadap satu ketika nanti katalah waktu ketika mana kita pula tak ada nanti bukan sebelum daripada ni kita kata suami kita je tak ada hmm. satu masa nanti kita pun mungkin tak ada siapa nak yeah. jaga anak kita pasti kita harap Allah yang jaga dia sebab kalau nak harapkan manusia tak ada mana manusia boleh melihat anak-anak kita tu dengan penglihatan yang sempurna sedangkan penglihatan Allah itu maha sempurna eh ya. tapi dalam masa yang sama kita juga kena diri anak kita apa kata nabi wa idza sa'alta fas'alillah bila mana kamu nak minta tu jangan cepat kita kata walaupun kita ni orang susah tapi mulakan untuk kita minta tolong itu kepada Allah terlebih dahulu insyaallah bila mana kita minta tolong kepada Allah Allah pasti akan memberikan pertolongannya kepada kita nak minta apa pun Mulakan minta kepada Allah. Katalah seorang ayah ada pada hari ini. Kita seorang lelaki yang ada duit contohnya. Kita mak yang ada duit. Tolong jangan didik anak kita, anak-anak. Kalau nak apa-apa, minta pada ayah. Tak. Cuba latih anak kita. Nak apa-apa pun, minta dulu pada Allah. Jangan minta dulu pada ayah. Sebab mungkin ada satu ketika Allah mungkin uji ayah. Allah mungkin uji mak. Dalam keadaan tiba-tiba Allah cabut rezeki kita tapi kalau kita minta pada Allah Allah itu Ar-Razzaq, Al-Wahhab, dia Maha pemberi. Pemberinya itu boleh beri dengan sebab, boleh beri tanpa sebab. Dua-dua Allah boleh bagi pada kita jalannya. Minta pada Allah. Wa idza ta'anta fasta'in ta billah. Bila mana kamu minta tolong pada Allah? Bila mana pun nak minta tolong pada sesiapa pun mulakan dengan minta tolong pada Allah. Sebab manusia seluruhnya ataupun ummah seluruhnya kalau pun mereka berhimpun untuk memberikan manfaat pada kamu dia takkan mampu untuk berikan kita sesuatu manfaat kalaupun dia nak mudaratkan kita dengan sesuatu pun dia takkan mampu memberikan kita apa pun mudarat melainkan ianya hanya berlaku dengan izin daripada Allah maka inilah perkara yang kita harapkan dapat ditekankan untuk diri kita dan juga anak-anak kita sampailah mereka itu sedar hidup mereka itu adalah sebenar-benarnya untuk Allah subhanahu wa ta'ala kerana Allah dan juga dengan Allah subhanahu wa ta'ala barulah mereka itu akan terdidik dengan didikan yang sempurna biiznillah ta'ala wallahu ta'ala ala, ala. Allahuakbar dan ustaz nampaknya soalan makin banyak di Facebook eh tapi kita nak ini akan membacakan beberapa soalan sebentar lagi insyaallah tapi kita nak berehat dulu ustaz sebentar insyaallah kita berehat seketika kembali selepas ini para penonton soalan yang cantik dan saya rasa wajar daripada Ruzia Saleh biasanya perempuan diuji dengan laki yang kadang mereka terima suami yang biasa yang kadang-kadang ilmu agamanya terhad dan tak berusaha untuk menokok tambah ilmunya sehingga urusan dunia lebih diutamakan sedangkan isteri sentiasa mengajak ke arah kebaikan tapi itu menjadi di bahan pertengkaran bagaimana isteri perlu melalui keadaan ini walaupun telah diajak secara baik dan sopan suami yang begini perlu dibuat macam mana dan juga ini juga uh, berkaitan dengan soalan daripada uh, daripada Majah Dahlan Assalamualaikum ustaz macam mana suami tak solat mendidik anak pun tak bila tegur mengenai solat, suami akan naik angin marah peranan sebagai isteri. Macam mana nak mengajak suami untuk menjaga solat. Anak-anak melihat contoh yang tak baik. Dan sebenarnya ini juga berkaitan dengan soalan saya. Yang mana pemuda pada hari ini yang jauh daripada Allah SWT. Barangkali ada yang tengok pada hari ini rasa terkesan. Ada yang tak ada rasa apa-apa. Mati rasa. Jadi bagaimana untuk kita, kita nak cerita pasal qawam ni. Tapi tak ada lagi, tak ada rasa. Bagaimana untuk menjadi kawam ini dan tak ada rasa apa-apa dengan solat bahkan rasa biasa saja. Jadi bagaimana ustaz? Yang pertamanya soalan berkenaan tentang uh, seorang wanita yang bertanyakan bagaimana kalau kata Allah Subhanahu Wa Taala uji diri dia untuk dia mendapat suami mm. yang tidak mendirikan Salat dan sebagainya. Dan contoh itu sebenarnya tetap ada dalam uh, lipatan sejarah ummah ini. Satu ketika seorang wanita yang sangat-sangat terkenal dengan kesalehannya iaitu siapa dia? Asiah isteri Firaun. Mm suami itu manusia yang paling jahat. Tetapi adakah itu menghentikan usahanya untuk tetap berdakwah kepada suaminya, menyeru suaminya untuk mentaati akan Allah? InsyaAllah mudah-mudahan setakat ni suami kita tetaplah sampai peringkat Fir'aun kan? Dia masih lagi ada kebaikan-kebaikan dalam diri dia. Tinggal lagi ada part yang belum lagi disempurnakan. Maka saya nak berikan sudut pandang daripada sisi seorang lelaki... ...kalau pun ada kelemahan pada sudut pandang ini, saya minta maaf. Tetapi kalau kita boleh nak berikan satu perbandingan yang lebih ampuh... ...ataupun yang lebih tepat, kalau kita kata tak usah cakap suami kita... ...macam mana kalau kita punya ibu dan ayah yang tak solat? Bagaimana approach kita dengan ibu dan ayah kita? Kedudukan suami itu lebih tinggi daripada kedudukan ibu dan ayah... ...bagi sisi seorang wanita. Macam mana kalau kita nak approach mak ayah kita untuk mereka itu mendirikan salat, maka macam itulah approach kita yang patut kita samakan dengan suami kita. Kita tak boleh buat suami kita tu macam kita kata kawan-kawan kita. Kita tak boleh buat dia macam anak-anak kita. Kedudukan seorang suami itu yang telah pun Allah berikan kemuliaan kepada dia. Ibarat saya kata kalau wanita tu nak faham keadaan dia, macam mana kalau dia approach ibu dan ayah dia untuk mendirikan salat, Maka seperti itulah sekurang-kurangnya level standard yang perlu dibuat untuk dia nak approach suami dia bagi mendirikan salat. Itu bahasa yang paling mudah untuk saya bagi faham. Kadang-kadang orang oh, perempuan dia tak nak faham. Dia kata, eh, sudah hidup dengan saya, ikut sukalah saya nak cakap apa. Tak. Allah akan berikan kepada kita kebaikan bila mana kita mulakan kebaikan itu dengan diri kita. Bagaimana kita mulakan kebaikan itu dengan kita, diri kita? Kita tunaikan dulu apa yang merupakan hak-hak Allah yang telah Allah perintahkan kepada kita bila kata Allah wajibkan kita untuk berbuat baik terhadap ibu dan ayah kita, kepada suami kita. Maka kita buatlah ikut jalan tersebut. Insya Allah, Allah yang maha kuasa mampu untuk mengubah hati manusia pada bila-bila masa. Kita dah dengar beberapa perkongsian perkongsian manusia yang lelaki lelaki ini yang mana mereka itu tidak mendirikan akan salat tetapi dia kata subhanallah walaupun dia tu seorang yang saya tak nak sebutkan nama dia tapi dia telah berkongsi pengalaman dia dalam menjalani kehidupan tidak bersalat tak kurang daripada 40 tahun tapi dia ceritakan macam mana isterinya tak pernah berputus asa mendidik dirinya untuk mendirikan salat dengan akhlak yang sangat-sangat mulia Isterinya tak pernah menuturkan kata-kata keras, sindiran, apatah lagi kita kata nak memaki kerana tidak mendirikan salat. Tetapi isterinya melakukan kesalahan yang sangat-sangat tinggi nilainya. Sehinggalah satu hari Allah bukakan pintu hidayah untuk diri dia. Dia ceritakan pengalaman dia bagaimana ketika mana isteri dia mendirikan salat untuk selama tempoh 40 tahun. Setiap kali salat yang didirikan oleh isteri dia, dia akan membentangkan satu sejadah di hadapan dia dengan harapan mudah-mudahan akan ada lelakinya yang akan mengimami salatnya di hadapannya pada ketika tersebut. Tetapi selama 40 tahun hidup dengan pasangan tersebut, suaminya belum lagi digerakkan untuk memahami bahasa isteri tersebut. Sampailah Allah Subhanahu Wa Taala Mungkin lagi pada doa-doa yang banyak yang dipanjatkan oleh seorang isteri yang salehah tersebut. Membuka pintu hati lelaki ini. Dan hari ini kalau saya sebutkan nama ini, saya yakin tuan-tuan tahu tentang siapakah insan tersebut. Tetapi berpada dengan kisah pelajaran yang diambil ini. Kalau kita nak mendidik seseorang itu dengan kesalehan, Kalau kita melanggar prinsip kesalehan tersebut. Bagaimana kita nak dapatkan hasilnya tetap adalah kesil yang baik. So saya harapkan untuk wanita-wanita teruskan kesalehan kita mudah-mudahan dengan kesalehan kita itulah yang akhirnya akan membuka hidayah daripada Allah untuk pasangan kita jangan ambil enting dengan namanya apa dia doa jangan ambil enting dengan kalimah-kalimah yang baik yang dituturkan kepada suami jangan ambil enting dengan kebaikan-kebaikan yang kita buat sebab janji Allah Wattayyibatul tayyibin. Wanita-wanita yang baik itu pasti kesudahannya. Allah akan setemukan mereka itu dengan lelaki-lelaki yang baik. Tetapi untuk lelaki-lelaki, izinkan saya untuk menuturkan kalimah ini. Kalau kita nak kehidupan kita ini sentiasa baik-baik, Tunaikanlah apa yang kita sepatut tunaikan sebagai seorang lelaki daripada terutamanya yang melibatkan hak-hak Allah yang perlu disampaikan untuk anak-anak kita. Kerap kali kalau kita berhadapan dengan masalah kekeluargaan, salah satu daripada jalan untuk kita memuhasabah diri kita, adakah jalan kita dalam berbakti kepada Allah itu telah disempurnakan? Biasanya bila kita sempurnakan hak Allah, Allah pasti sempurnakan hak kita. Kalau kita ada masalah dengan isteri kita, kita ada masalah dengan anak-anak kita, cuba tengok bagaimana kita berbuat baik dengan Allah. Adakah kita benar-benar telah berbuat baik dengan Allah dengan sebenar-benarnya? InsyaAllah. Bila mana kita jaga hak Allah, Allah akan kembalikan hak kita itu dengan sesempurnanya. So, tak, tak, tak payah bimbang isteri kita nak melawan kita ke tak melawan kita. Kalau kita tak melawan Allah, insya Allah isteri kita pun tak akan berani melawan kita. Sebab kalau dia melawan kita, dia bukan melawan sesiapa. Dia melawan hamba Allah yang Allah kasihi, yang dia tahu bahawa dia akan beroleh sesuatu mudarat untuk diri dia. Kita pun tak berani kalau kita tengok isteri kita baik kan dengan Allah. Dia salat malam, dia jaga puasa dia. Kita nak hmm. buat tak baik kat dia pun kita tak berani. Pasal apa? Sebab kita tahu dia dilindungi oleh Allah. Kalau dia dilindungi oleh Allah, siapa kita nak buat tabik pada dia? Pasti kita akan menerima pemalasan yang tak baik. Kalau kita buat tak baik dengan dia. Wallahiyadu billah. Mudah-mudahan Allah pelihara kita semua. Jagalah salat sebagai ciri yang utama kesalahan. Wallahu ta'ala Tadi bila Ustaz cakap tadi. Barangkali kan. Um, lelaki ini. Kadang-kadang mungkin ada masalah dalam kehidupan. Masalah keluarga. Kalau kita tengok. Ada yang mungkin rasa. Tiba-tiba rasa serba kekurangan. Ada yang mungkin kehilangan kerja. Diberhentikan kerja. Dilanda ujian rumah tangga. Ada hutang yang perlu dipikul yang terlalu banyak. Jiwa kosong yang tak tahu masa depan macam mana kawan semua dah tak ada exam pun tak pas baca buku pun belum baca dan sebagainya jadi bagaimana untuk kita nak membangkitkan kembali semangat ini dengan kita ketahuilah bahawa Allah bukan tak tahu segala apa masalah itu kembalilah kepada Allah mintalah dengan Allah sujudlah jika tidak ada bahu untuk kita sandar untuk kita bagi tahu segala masalah kita sujudlah dengan Allah Subhanahu wa taala Tuan-tuan, puan-puan, para, para penonton yang dirahmati Allah sekalian, khusus untuk yang lelaki. Begitu juga dengan perempuan lah tentang cerita. Sebenarnya kenapa kita tekankan salat bulan rejab yang kita biasanya diperingatkan tentang peristiwa yang besar. Iaitulah perkenaan tentang Israq juga Mi'raj dan antara pelajaran terbesar peristiwa Israq juga Mi'raj iaitulah penekanan tentang kepentingan salat. Apa pun masalah yang kita hadap dalam hidup kita sebenarnya ada jalan keluar dia. Tetapi jalan keluar itu kadang-kadang bukan berada di tangan kita dan sudah tentu ia bukan berada di tangan kita. Ia berada di tangan siapa? Allah Subhanahu Wa Taala. Masalah itu dah daripada Allah dan kepada Allah lah kita serahkan untuk ianya dibantu, diselesaikan segala permasalahan tersebut. Hidup kita ni kita hanya sebagai peminjam kepada jasad yang Allah pinjamkan kepada kita sedangkan urusan kita yang banyak-banyak yang lain-lain tersebut semuanya diuruskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bila mana kita berhadapan dengan masalah-masalah kehidupan, langkah-langkah yang telah pun Allah tunjukkan kepada kita dalam mencari penyelesaiannya, telah pun terpandu dengan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Kalau kita lihat bagaimana panduan tersebut Allah cerita ke dalam al-Quran dalam ayat yang banyak ia pasti tidak terketinggalan untuk dimasukkan salah satu daripada agenda penyelesaian masalah sama ada diri, keluarga, masyarakat, bahkan negara sekalipun. Kalau kita nak lihat penyelesaian masalah kepada masalah-masalah kehidupan kita hari ini kalau kita tak ikut acuan yang Allah bagikan, contoh kita kata kalau kereta kita breakdown, kereta kita rosak, kita kita tak buat panduan penyeliaan kereta kita seperti mana yang telah pun disediakan oleh penciptanya katalah kereta kita jenama tertentu kita baiki cara kereta lain baiki adakah ianya benar-benar akan mencapai tahap kebaikan yang sebenar susah so kita kena cari bagaimanakah panduan yang telah disediakan oleh pencipta kereta tersebut untuk nak menyelesaikan masalah kereta kita ini kan jasad kita yang ciptakan siapa dia Allah Allah telah berikan panduan penyelesaian masalah kita kalau kita buka surah Al-Baqarah ayat 153. Allah kata, wahai orang beriman, minta tolonglah daripada Allah SWT bagi segala apa yang kita perlukan pertolongan daripada sisinya. Dah masalah, mesti kita nak kita dibantu. Apa dia? Yang pertamanya sabar. Yang keduanya apa dia? Salat. Sabar itu ada yang mentakrifkan sebagai puasa dan ada juga yang kita kata tafsirkan sebagai sabar yang sebenar. Ialah bila hadap masalah ni kena sabar sebab apa? Sebab dunia ini memang medan ujian untuk diri kita. Sabar salat ini adalah merupakan kunci utama, ramuan utama bagi penyelesaian masalah manusia. Sebab kata Allah bila mana datang dua-dua benda ini, Datangnya sabar dalam diri kita, sabar yang merangkumi semua ciri-ciri dia. Sabar dalam kita nak melakukan ibadah, sabar dalam kita nak menjauhi maksiat, sabar dalam berhadapan dengan musibah. Tiga-tiga bahagian sabar yang telah pun diterangkan oleh para ulama ni kita sematkan dalam diri kita. Diikuti dengan kita bermohon kepada Allah menutupi salat yang kita dirikan ini. Allah janji, inna Allah ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah akan bersama-sama dengan orang-orang sabar. Bila mana Allah bersama-sama dengan kita, apa kita tak takut? Eh? Allah sebutkan dalam ayat yang lain berkenaan tentang orang yang sentiasa hidup gel, gel, apa resah gelisah ni kan buka surah Al-Ma'arij. Kalau tuan-tuan buka surah Al-Ma'arij bermula daripada bicara ayat yang ke-19. Innal insana khuliqa halu'a. Memang Tuhan ciptakan diri manusia ni memang sentiasa ada keluh kesah. Apa pun jadi dia tetap keluh kesah. Untuk so nak menghilangkan keluh kesah kehidupan ni tuan-tuan, Allah dah berikan beberapa ciri. Ciri yang pertama dalam ayat 23, alladzina hum ala salatihim daimun. Orang yang sentiasa konsisten dengan salat dia. Lantaran itulah kalau kita lihat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abi Dawud. Bagaimana Nabi SAW alaihi wasallam diceritakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun fazi'a ila salat. Nabi bila datang satu-satu urusan yang memeningkan kepala baginda, baginda tak berfikir terlebih dahulu mencari penyelesaian penyelesaian segera, tetapi mencari punca kepada penyelesaian tersebut itulah yang paling utama. Ya. Bagaimana punca penyelesaian ya. itu disebutkan fazi al-salah, Nabi akan bersegera menuju ke ruangan salat, mengangkat takbiratul ihram menyerahkan urusan apa yang tidak termampu kadangkala diri kita untuk menyelesaikannya kepada Yang Maha menyelesaikan segala-galanya Iaitulah Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Insya Di situ kita akan lihat sesegeranya Allah akan menyelesaikan masalah kita sekurang-kurangnya meredakan gelojak rasa dalam hati kita yang menyebabkan kita hmm. tak tenteram sehinggalah ditunjukkan jalan keluar sewaktu kewarasan itu kembali bertapak di atas minda kita. Waktu kita susah hati ini, minda kita pun hilang entah ke mana. Jiwa kita pun hilang entah ke mana. Tapi bila mana dikembalikan akal itu pada tempatnya, jiwa itu pada tempatnya, insya Allah kita kembali waras. Bila kita kembali waras, insya Allah banyak masalah dapat diselesaikan. Bi'inillahi Itu dia insya Allah Ustaz. Dan juga bila Ustaz cakap berkenaan dengan solat, kita pun sedia maklum. Tapi bagaimana solat yang benar yang memandu kita kepada kehidupan yang berkualiti? Ramai je Ustaz. Kalau kita tengokkan solatnya jaga, pergi masjid dan sebagainya tetapi yang kita nak katakan lelaki yang baik agama ni yang meliputi segalanya bukan hanya daripada solat ni ustaz barangkali ada yang perlu yang kita lakukan penyelenggaraan kepada solat kita contohnya tidak berbuat baik kepada isteri tidak menafkahi isteri dengan baik tidak melayan isteri dengan baik tapi solat masya-Allah memang jaga ustaz jadi kadang-kadang Bagaimana dengan solatnya? Daripada, daripada kita lihat seorang yang tidak tinggalkan solat tapi tidak berbuat ihsan kepada isteri, tidak berbuat baik kepada ibu bapa. Malah kadang-kadang mungkin kalau ialah Uh, dengan keluarga metua tidak baik, tak boleh isteri pun tak boleh nak menyantuni keluarga dengan baik, tidak dengan anak-anak pun bercakap kasar, panas bangan dan sebagainya. Bagaimana kita nak jadikan solat itu sebagai betul-betul yang memandu kita untuk menjadi yang dikatakan awam, bukan hanya pada solatnya tetapi keseluruhan hidupnya. Kalau kita lihat pada penunaian salat ini tak dibahasakan dengan menunaikan salat sebaliknya disebutkan sebagai mendirikan akan salat. Bagaimana dikatakan mendirikan akan salat? Iaitulah menunaikannya seperti mana kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana kita tahu salat ini bagaimana nak dirikan ia? Ia bukan hanya bermula daripada angkatan takbir kita sampailah kita memberi salam. Bagaimana tertib salat itu ditunjukkan sebelum daripada salat itu mestilah kita pelakukan dengan sebaiknya selepas daripada salat itu kita pelakukan dengan sebaiknya menunjukkan kepada kita bahawa salat itu bukan semata-mata pada berdirinya kita dalam salat tersebut sampailah kita memberi salam tetapi ada sesuatu yang kita perlu langsaikan bersama-sama dengannya. Sebelum daripada salat, kita perlu menenangkan diri kita dengan kita hadir awal sebagainya. Semua itu ada perkaitan dengan hubungan-hubungan kita dengan Allah yang pertamanya. Yang keduanya hubungan kita dengan manusia. Macam mana kalau kita kata kita tak jaga hubungan dengan manusia sampai kita boleh dapat bersedia untuk salat hmm. dalam keadaan yang setenang-tenangnya. Baru lepas gaduh dengan isteri, hmm. nak hadir salat tenang macam mana? Kalau kita kata kita baik-baik dengan isteri kita, kita elok-elok dengan keluarga kita, kita cakap elok-elok dengan anak-anak kita. Keadaan diri kita tu dah tenang dah. Nak masuk salat dengan keadaan tenang yang kita nak hadirkan khusyuk tersebut perlukan ketenangan. Tapi nak hadirkan khusyuk macam mana kalau kita punya masalah, masalah yang banyak dengan manusia yang tak diselesaikan. Semua benda ini ada kaitannya. Kalau kita kata sekadar kita nak angkat takbiratul ihram dan guna bagi salam, ya kita mungkin mendapat hak yaitulah ditunaikan kewajipan tetapi untuk mencapai puncak hikmah daripada salat yang kita dirikan tersebut seperti mana yang telah Allah berikan kepada diri Nabi sampai salat itu Allah jadikan sebagai punca kepada ketenangan jiwa baginda wa qurratu aini li fi salah dan dijadikan penenang mata hatiku itu ketika mana ia berada dalam salat tapi kalau kata Nabi SAW itu insan yang tak baik, insan yang tidak menyempurnakan hak-haknya kepada orang lain, agak-agak boleh tenang tak time semayang. Semayang itulah yang kita kata sebenarnya cerminan kepada kehidupan kita luar dan juga dalamnya. Kalau salat itulah kita abaikan, kita tak cerminkan dalam bentuk penghayatan yang sebenarnya. Macam mana kita kata kehidupan kita dalam salat itu sangat-sangat menjaga akan hak Allah, tutup aurat dan sebagainya. Maka kalau kita tak tunaikan hak tersebut di luar daripada salat, kita tak jaga aurat kita. Macam mana kita nak dapatkan salat yang berkualiti, yang memberikan impak terhadap kehidupan kita. Semua benda ini berkait sebenarnya setiap satu daripada salat tersebut ada perkara-perkara yang berkaitan dengan kehidupan kita di dunia dan kehidupan kita di akhirat. Nak salat mesti kena ada kelengkapan-kelengkapan walaupun kita tahu salat itu boleh didirikan pada bila-bila masa, pada waktu ketika macam mana sekalipun dalam keadaan yang sesimpel je tetapi tetap ada keperluannya mesti memperpakaian menutup aurat. Nak pakai menutup aurat mesti kena ada sumber-sumber yang halal untuk kita nak tutup aurat kita. Nak sediakan tempat-tempat untuk kita nak bersuci kesemuanya memerlukan kepada keadaan-keadaan yang memberikan kebaikan kepada kita sebelum daripada kita salat. Benda-benda ni kalau kita hayati lah sebenarnya, penghayatan salat dalam kehidupan tersebut ianya akan memberi kita faham bahawasanya salat itu bukan semata-mata menunaikan tetapi mendirikan ya. salat di mana itulah tiang seri kehidupan kita sebenarnya wallahu taala itu dia insyaallah ustaz dan sedikit masa lagi sikit je saya nak santuni Yanti hmm. Kasman assalamualaikum ustaz bagaimana kami sebagai anak ingin memujuk hati kami dengan kemarahan seorang ayah yang tidak redha dengan penyakitnya dan sentiasa marah-marah anak-anak yang disangkanya kami tak faham akan penyakitnya. Padahal kami berusaha untuk mencari penawar agar ayah sihat. Kami bukan berkira cuma rasa sedih seperti ayah tidak faham akan keadaan kami. Kadang-kadang kita -kadang tengok beginilah eh, ya, situasi. Kadang-kadang bukan pun ayah itu tak faham. Tapi mungkin ialah kan bila dah sakit dan sebagainya. Arwah mak dulu selalu berpesan bersabar dengan ayah ya. Jadi Ustaz bagaimana untuk kita ni sebenarnya kita dah ada dah sosok figura yang baik. Tapi barangkali bila ada situasi-situasi yang menyebabkan kita nak minta Contohnya ayah kita bersabar dengan penyakit dan sebagainya. Dan barangkali ini bila kita masuk, bila kita cerita berkenaan dengan masuknya tahun baru dan sebagainya. Kita nak kesimpulan terus Ustaz. Bagaimanakah untuk kita yang dikatakan lelaki yang baik agamanya yang bermatlamatkan akhirat? Sebut tentang sabar ni bagi hmm. yang bertanya, hmm. saya suka untuk bawakan semua kepada surah an nahl ayat yang ke-127. Buka surah An-Nahlu ayat 127. Tolong buka sekarang. Kalau kita berharap sabar kita itu ianya terhasil daripada keupayaan diri kita percayalah kita takkan mampu. Sebab kita tahu keupayaan diri kita itu sangat-sangat terhad. Tapi kalau kita tengok apa yang Allah sebutkan tentang sabar, sabar ini, Allah kata wasbir wama sabruka illa billah. dan hendaklah kamu bersabar dan sabar itu takkan berhasil melainkan dengan pertolongan daripada Allah. Kita kena sabar sebab apa? Jangan fikir kata aku kena sabar sebab inilah dunia aku kena hadap dah. Tapi katakanlah pada diri, wahai diri bersabarlah kamu kerana Allah menuntut kamu bersabar. Kita tak punya pilihan yang lain. Allah suruh kita sabar. Macam mana kita tunaikan salat, kita sabar dengan salat kita sebab itu perintah Allah. Sebab kalau manusia diberikan pilihan antara salat dengan tak salat, mesti ya, orang pilih tak yasmayang lah kan. Tapi sebab kita salat, sebab Allah suruh kita salat. Macam tu juga bila kita kata kita sabar. Kenapa kita sabar? Sebab Allah suruh kita bersabar. Maka Allah sebutkan, kamu takkan mampu untuk bersabar. Melainkan dengan pertolongan daripada Allah. Maka lantaran itulah bila mana kita nak bersabar. Jangan tengok pada upaya diri kita. Oh tak apa, saya duit banyak. Jadi apa-apa pun saya boleh bersabar. Saya ada tubuh yang sihat. Kau mana pun saya boleh bersabar. No. Bukan sebab kita punya duit yang banyak, kita punya tubuh yang sihat, kita punya kelapangan masa. Tak tetapi bila mana Allah berikan taufik dan hidayah kepada kita untuk bersabar lantaran itulah kalau kita lihat bagaimana kumpulan-kumpulan manusia yang kuat itu antaranya cerita berkenaan tentang Talut dan juga tentera dia tak kala mana berhadapan dengan Jalut tetap mereka memohon daripada Allah Rabbana afrigh alayna sabraw wa thabbit aqdamana wansurna wa alal qaumin kafirin doa daripada penghujung surah Al-Baqarah bukan hujung surah hujung juzuk yang kedua tu kan ambil ayat tu wahai tuhan kami berikanlah kelapangan diri kami untuk bersabar Afriq alaina sabra lapangkanlah diri kami untuk kami nak bersabar sebab kalau tuhan tak bagi kelapangan pada jiwa kita untuk bersabar benda kecil boleh jadi besar tapi bila mana Tuhan lapangkan kita, susah macam mana pun kita tetap akan tersenyum. Kita tetap akan ada kesabaran tersebut. Sebab kita tahu yang perintahkan kita itu bersabar adalah Allah pasti dia akan provide pada kita jalan-jalan kesabaran kalau kita buat kerana Allah. Tapi kalau kita buat oh kenapa kamu bersabar ni? kerana yang lain daripada Allah maka kita tak akan mampu untuk bersabar sebab bila benda tu hilang, sebab itu hilang, maka kita akan hilang sabar. Percayalah hmm. begitu. Maka kalau kita sebutkan yang keduanya, saya terlepas satu soalan yang ditanyakan. Macam mana kalau kita didik anak-anak kita dengan tahfiz tadi kan dengan al-Quran, adakah itu sudah cukup baik? Ianya adalah kebaikan tetapi belum cukup baik. Bagaimana kita perlu didik anak kita? Yang pertamanya itulah dengan salat. Baca Quran, baca Quran tapi tak semayang, ianya tak sempurna. Didik anak kita dengan Quran, berikan pendengaran tentang salat. Didik anak kita dengan tanggungjawab-tanggungjawab terhadap Allah dan juga ibu ayah serta masyarakat. Binalah anak kita seperti mana acuan Nabi SAW bina anak-anak baginda, begitu juga dengan para sahabat baginda cubalah, cuba lihat apa yang telah Nabi bangunkan. Mereka Nabi bukan takat bangunkan namanya kehidupan dengan Al-Quran. Nabi bangunkan kehidupan mereka dengan salat. Nabi bangunkan kehidupan mereka dengan jihad. Nabi bangunkan kehidupan mereka dengan keutuhan diri sebagai seorang lelaki khususnya dan yang perempuan juga begitu. Maka apa yang telah dicerminkan secara umumnya daripada pembinaan seseorang itu kita sebutkan dalam bahasa hari ini, binalah secara holistik. Takat bagi kita kata tahfiz, bagi Quran, itu baik. Tetapi belum cukup kebaikan tersebut kalau kita tak tekankan tentang asas-asas pembinaan seorang lelaki berdasarkan kepada pendidikan Rabbani. Bermula daripada salat sampailah kepada sekalian yang lain. Wallahu ta'ala alam. Itu dia insyaAllah Ustaz. Dan bagi menutup perbincangan kita pada hari ini ustaz bantu kami untuk pimpin kami untuk doa yang semoga kehidupan kita ini sentiasa dipandu sentiasa diberi hidayah ihdinassiratal mustaqim yang mana ustaz dan juga supaya apa supaya kita ada rasa bila kita lakukan kesalahan itu ada rasa bersalah bila kita tinggalkan solat ada rasa kita tinggalkan solat daripada kita ini mati rasa tak rasa apa-apa pun bila kita berbuat sesuatu malah beribadah pun tidak merasa nikmat meninggalkan ibadah pun tidak merasa azab بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، وترك المنكرات، وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة بقوم فتوفنا إليك غير مفتونين ولا مضلين وحسبنا الله ونعم الوكيل اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين Allahumma ja'alna hadiyan mahdiya Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami ruangan untuk kami berbuat kebaikan dan kurniakanlah kekuatan buat kami menjauhi akan kemungkaran. Serta bimbinglah diri kami untuk sentiasa tetap berada di atas jalan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan, kami bantulah kami pada jalan untuk mengingatimu dan pada jalan melakukan ibadah kepada-Mu, Ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah bagi kami kesabaran dan teguhkanlah tapak-tapak kaki kami, Ya Allah dan menangkanlah kami ke atas golongan-golongan yang kufur. Ya Allah, ya Tuhan kami kepada engkau lah kami berserah dan kepada engkau lah kami memohon pertolongan. Kurniakanlah kepada kami hidayah daripada sisimu, Ya Allah. Rezekikanlah taufikmu untuk kami sentiasa melakukan amal ibadah, mengekalkan kesalahan kami untukmu dan kesalahan kami sesama hamba-hambamu, Ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الله Minna wa minkum taqabbal ya karim. Amin amin ya rabbal alamin. Ustaz, terima kasih banyak kita ucapkan kepada Al Fadil, Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad, Pensyarah Fakulti Pengajian Quran Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia. Ustaz, jazakallahu khairan kasira untuk tajuk lelaki yang baik agamanya. Insyaallah. Terima kasih juga kepada para penonton yang bersama dengan kami. Insyaallah semoga kita sentiasa dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah.